Baik, so hari ini kita akan masuk dua learning standard, dua sahaja. Tetapi learning standard kedua, kita akan ada extra method. Okay, so practically ada tiga benda. Saya boleh sum upkan dia sebenarnya adalah dua benda sahaja. But for some people dia akan tengok dia adalah tiga perkara yang berbeza. Okay. So saya akan highlight lah di mana benda yang baru, di mana kamu kena take note, penting sebab dalam ini kita akan masuk kepada calculation of probability. Sebab bila you calculate probability ada syarat beforehand. Okay, jenis situasi kamu kena identify dahulu. After that you can apply formula. And then dalam formula tu kita ada dua method. Okay. So practically ada tiga perkara lah. Alright. So let's look at the first learning standard. First learning standard dia nak make and verify conjecture. Conjecture ni maksudnya kita nak buat satu investigation lah lebih kurang. Kemudian daripada investigation tu kita menghasilkan satu, what do I say, satu rules ataupun dalam matematik kita suka panggil dia satu formula. Okay, from that investigation. So conjecture about the formula pasal probability of combined events. Okay, so in lower form we have learned that the formula of probability is probability of one event is equal to number of event equal to number of sample space. Okay, so di mana formula ini adalah untuk satu event sahaja. Okay, so dalam topik kita in Form 4, kita fokus kepada combined events. So kita nak tengok macam mana kita combine more than one event. So hari tu kita ada belajar pasal table. Okay, last week. The last week kita dah belajar pasal table, kita identify two different types of combined events. Sama ada combined events tu dia dependent, maksudnya event yang kedua dependent on event pertama ataupun dia adalah independent. So event yang pertama dan kedua tidak ada kaitan. Okay, tidak mengubah apa-apalah. Okay, so daripada situ kita calculate probability. Okay, so if you see here, still remember macam mana kita calculate probability, macam mana kita dapatkan sample space. Okay, sample space punya formula yang ni. Okay, number of sample space equals to number of event 1 darab number of event 2. Okay, so this is just a recap apa yang kita buat last week. Sebab dah lama kan, hari Isnin minggu lepas pula tu. Okay, so kita nak buat balik benda yang sama, practically sama, cuma kita nak menjawab soalan yang standard. Soalan standard maksud saya, soalan yang akan masuk dalam exam. Bentuk soalan dia. Okay, so aktiviti kita pada kali ini adalah kita akan roll a fair dice. Okay. Now, ada orang tanya saya, teacher kenapa dia mesti cakap fair dice? Okay, kalau fair dice maksudnya dia adalah dadu yang memang ada nombor ataupun ada titik lah kan. 1 hingga 6. Okay, sebab kalau dia tak letak fair dice, a dice sahaja, dia boleh jadi dadu yang bukan yang biasa. Okay. So kalau dia tak tulis a fair dice, you have to question that question lah. Kamu kena persoalkan soalan itu sama ada dice dia memang outcome dia 1 hingga 6 ataupun outcome dia berbeza. Sebab permukaan dia mungkin berubah. Okay. Lepas tu kita akan flip a coin at the same time. So ni kita ada dua event. So event A saya adalah satu dice. Event B is a coin. So kita buat table. So dice. Okay, so this is event A.
So coin kita ada tail and heads, event B. So this is what I mean by kita selalu akan guna table. Sebab tu saya ajar dalam first class kita buat table. Okay, so kita nak buat sample space. So kalau kamu tengok soalan based on the table above, tapi kat sini soalan tak adalah. So soalan jenis dia adalah state the sample space. Okay, so state the sample space kita dah belajar before this. Jadi kamu buat satu-satu. So mesti dalam bracket satu tail. Okay, so kat sini saya nak komen. Kalau dalam outcome kamu macam tail and head, tak perlu pun tulis penuh. Okay, tak perlu tulis penuh. T-A-I-L. Nak tulis penuh tak ada masalah. Tapi tak perlu tulis penuh as long as huruf kat depan dia ni berbeza dalam outcome. Okay, sekiranya dia ada sama. Okay, sekiranya ada sama. Contoh, teacher ada satu box, dia ada perkataan. Ini kan standard soalan. Dia ada perkataan, cards, dia ada A, F, F. Okay, so kat sini ada dua perkataan yang sama. So bila ada dua perkataan yang sama, kita akan tulis F ni adalah F1, F yang tu akan jadi F2. Okay, so jadi dalam kamu punya sample space tu kamu akan tulis saja sebagai F1 ataupun F2. Sebab dia adalah dua kad yang berbeza. Okay, so kita akan label 1 dan 2. Sekiranya kamu ada outcome yang sama. Seperti inilah huruf F. Okay. Alright, so berbalik semula kepada kita punya table. So 1 T saja cukup. Tak perlu A-I-L. So membazir masa. And then so this will be 1H. Next 2T. 2H. 3T. 3H. 4T. 4H. 5T. 5H, 6T, and 6H. So sample space, mesti ada comma in between. And then start with a curly bracket and kita close dengan curly bracket. So this is my sample space. Okay. So next, tengok soalan yang seterusnya B. State the probability by, sini ni perkataan ni. By listing all the possible outcomes of the combined events below. Okay. So ini ada satu jenis soalan. By listing all the possible outcomes. Dia berbeza Kamu tengok kat C. B dan C. C, you terus calculate the product of the probability. Dia tak suruh minta listing. So kat sini B dan C adalah dua method yang berbeza. Okay, bukan method yang sama. Dia dua method yang berbeza. So by listing kat sini, take note. Bila soalan cakap by listing, kamu kena wajib list down sample space. Okay, wajib. Sekiranya macam ni soalan ni, dia mula dengan kamu kena nyatakan sample space. Okay, kalau soalan before this dia dah kata nyatakan sample space, lepas tu by listing, jadi kamu tidak perlu nyatakan semula. Okay, sebab kita boleh guna daripada soalan before this. Cuma sekiranya soalan ini bermula dengan B ni. Dia tidak ada soalan before untuk state sample space. Jadi dalam soalan itu wajib kamu list down all your sample space. Okay, so this is important.
take note benda ni. Ayat keywords dia adalah by listing all the possible outcomes. Okay, so lepas kamu list down. Okay, dah list down lah sepatutnya kat sini atas ni kita list down. Obtain an even number in rolling a dice and. Ni perkataan dia. Wajib. And. Dia mesti bersama, bukan or. And obtain an even number in rolling a dice and a tail in tossing a coin. So kita tengok which one. So even number in rolling a dice. So kita ada 2, 4, 6. And then tail in tossing a coin. So T. Jadi my outcome yang saya akan pilih adalah 2T, 4T and 6T. Okay. So syarat yang pertama kamu kena list down sample space. Jadi untuk menjawab soalan ni, hendaklah kamu tulis semula apa yang kamu dah pilih. Okay. So dekat sini, kamu akan jawab pertama. So sample space yang saya dah pilih, okay, adalah 2T, 4T and 6T. Okay, so ni kena wajib tulis sebab kamu kena keluarkan sebab ini akan ada markah K1. Keluarkan apa yang daripada sample space, apa yang kita pilih, tulis semula kat sini. Okay, kemudian barulah gunakan formula probability untuk kira. So kat sini yang saya pilih ada 3. So probability 3 yang kita pilih over number of sample space. So kira 2, 4, 6, 8, 10, 12. So 3/12. Okay. So kat sini pula jawapan akhir untuk topik probability sahaja. Untuk topik probability sahaja, kamu boleh tinggalkan jawapan akhir begini di mana you do not simplify. Kamu tak simplify, tak ada masalah. Okay? Tapi hanya untuk topik probability. So if you want to simplify, it will become 1/4 pun no problem. You will still get 1 mark. Kamu tak simplify dapat markah, simplify pun dapat markah. Tapi kamu simplify salah, tak ada markah lah. Kita akan pilih yang salah. Okay. So wajib So wajib list down sample space. And then kamu kena keluarkan dan tulis semula sebab sini ada markah. Barulah tulis probability kamu berdasarkan apa yang kamu pilih. Okay. So ini satu cara. One method. Okay, let's look soalan yang seterusnya. So 2, obtain a prime number in rolling a dice and a head. So prime number and a head. So prime number kita nombor berapa? Nombor 2, 3, 5. Dan head, H. So jadi kita akan pilih 2H, 3H, 5H. Jadi tulis semula. So B2. Sample space 2H, 3H and then 5H. Tutup. So sini satu markah. And then probability 3 daripada
12. 1 markah. So you will get 2 marks. Okay, so kat sini yang terakhir, obtain a number less than 3 in rolling a dice and a tail. So less than 3 akan jadi 1 dan 2. And then kita akan ambil apa tadi? A tail. T. So jadi kita punya sample space yang kita pilih 1T dengan 2T. Jadi tulis semula as 1T 2T tutup bracket probability equals to 2/12. Selesai. Okay, very simple. Ada sample space, keluarkan apa yang kita pilih and then tulis probability berdasarkan berapa banyak yang kita pilih. Okay. So, sebelum kita pergi kepada C. Now, teacher nak fokus kat soalan . So, kalau kamu tengok soalan semua yang strand 1, 2, 3 Roman dengan C 1, 2, 3 Roman ni juga. Kalau kamu tengok semua perkataan dia akan guna N. N. Okay, N juga. Tak ada or So far dia guna N sahaja. Okay. So itu yang saya nak tekankan. Okay, kita pergi kepada C. Alright, macam mana pula C? Calculate the product of the probability of. Okay, bila dia ada perkataan product. So dia macam ni. Ini adalah satu cara di mana kita gunakan formula. So formula untuk probability di mana event A and event B. So dia mesti perkataan and. Right? Adalah probability terjadinya event A kita darab dengan probability terjadinya event B. Itu je formula dia. Very straightforward. Okay, so sebab tu ada perkataan produk. Sebab kita guna formula. Baik. So, bila dapat macam ni, dia soalan tak akan minta kamu list down sample space. So, bila tak ada list down sample space, jangan bazirkan masa dengan list down semua ni. Okay, tapi kalau kamu ada masa, kamu nak buat, tak ada masalah. Okay, tapi ada certain markah yang guna method sebelum ni, dia takkan ada lah dekat dalam soalan C tu. Okay, so sekiranya kamu tak tulis benda ni, perkara pertama kamu perlu tahu adalah berapa number of sample space. Kita dah belajar ni kelas hari Isnin minggu lepas. Kita dah belajar macam mana nak kira number of sample space without listing. Okay, di mana kita ambil A kita iaitu dice. Kita tengok dia ada berapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So number of A kita ada 6. And then kita tengok kita punya event B. Coin. Kita tengok berapa kita punya outcome. 1, 2. So number of event B is 2. Jadi number of sample space equals to number of event A multiply number of event B. So jadi dah di 6 times 2 which is 12. So kita boleh dapat ni tanpa list down. Okay, so sebab apa kita kena tahu ni? Sebab nak jawab soalan C lah. Tak perlu list down. Okay. So sekarang pergi tengok soalan C. Tak list down
So jadi C1. Obtaining an even number, okay, and then a tail. Even number and a tail. Okay, so guna formula probability, product of probability. So event A saya dapat even number. Okay, teacher tu lukislah kat sini Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ni dice. And then kita ada tail dengan head. Ini adalah coin. Okay. Dapat even number daripada dice, maksudnya saya akan ambil 2, 4, 6. Okay. Jadi probability A saya adalah 1, 2, 3, 3 over, ada berapa banyak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Okay, so tu probability A saya. Benda ni kita dah belajar lower form. Okay, and then kita tengok probability B. Di mana probability B saya nak tail. So daripada B ni, tail saya ini. Tail. So ada berapa? 1 daripada 2. So equals to 1 over 2. So menggunakan formula probability of A and B will equal to 3 over 6 multiply 1 over 2. Jadi 3 over 12. Okay, which will be 1 over 4 lah kalau kamu simplify. Tak simplify pun tak ada masalah. Okay, so formula ni kamu tak perlu list down. Jadi you can use this formula as long as soalan tak cakap by listing. So kat sini markah dia akan jadi 1, 2, okay, K1, K1, sini 1, jawapan akhir 1. Okay, so dia akan jadi 3 ataupun 4 marks. Kenapa 3 or 4 marks? Probability A dan probability B ni mungkin kasih 1 markah je instead of 2. Okay, nampak So beza dengan method yang before this by listing. Okay, jom kita try C2. C2. Cepat turun. Okay, obtaining a prime number, enrolling a dice, and a head in tossing a coin. Okay, teacher akan lukis kat atas ikut. Okay, so prime number, kita ada nombor apa? Nombor 2, 2, 3, and then 5. So probability of A saya adalah 3 over 6. So and ahead, maksudnya probability B is 1 over 2. So probability akhir sekali akan jadi 3 over 6 times 1 over 2, 3 over 12, which is 1 over 4. Sama. Okay, nampak Kamu akan dapat jawapan yang sama. Sebab kalau kamu perhatikan, B1 dengan C1, soalan ni sama je. Obtain an even number and a tail. Okay, jawapan dia 1/4. Tadi kita kira berapa dapat? 1/4 juga. Sama. Jawapan dia akan jadi sama. So C2 ni kita dapat 1/4
B2 kita tadi sama juga 1/4 which is 3/12 lah. Okay, 2 method kat sini. Tapi method ni akan bergantung kepada jenis soalan. Okay. So, di sini kalau kamu perhatikan, ni last untuk method ini di mana kamu kena take note. So, tadi perkara pertama saya kata suruh take note jenis soalan. Berdasarkan jenis soalan, kamu jawab dia berbeza. Okay. Kedua take note adalah kamu tak perlu pun simplify. Tapi untuk topik probability sahaja. Kalau kamu nak simplify tak ada masalah. Okay, so yang ketiga adalah kamu kena take note bahawa soalan dia mesti melibatkan independent events only. Kalau dia dependent, dia berbeza sikit. So dia independent. Okay, so dia independent. Kamu tengok sini dice and coin. So dice and coin tidak mengubah, tidak berubah, tidak bergantung antara satu sama lain. Jadi dia adalah independent event. Okay, so itu adalah perkara ketiga yang kamu kena take note. Alright, ada soalan tak sebelum kita continue kepada second learning standard? Okay, tak ada